Kamu sebagai audience lah, kamu mahu ekspresi, impact, creativity bersama orang awak ada semua. Thank you. It had everything. Woo! Thank you. Bersama orang awak, you know, mula dari start of the song. Saya bagi awak 85% until the end sampai hujung lagu. Hujung lagu. Saya masih saya terus keep same score yang sama because it was amazing. Ya hebatnya. I think it was. You had everything. You had the emotion. You had the impact. You have the talent. I think you have the stage presence. Most important, because everyone has the vocal technique. Mm. Professional singers have the vocal technique. Ada teknik yang bagus. Tapi artis macam Kak Siti ada something special beyond the pitch. The vocal technique. I think you showed a little bit sikit, sedikit
of what you have. Yeah. Oh, saya rasa sangat kagum. Thank you. Awa. Yeah. Wow. Saya thank sangat kagum awak. Hamyu, saya pun sangat kagum dengan awak. Awak semakin bagus bercakap dalam bahasa Melayu. Good job, Hamyu. Okay. Alright. Okay. Jadi, juri-juri dah confirm dengan markah Abang Ajay dan Siti. Alright, ready? Okay, jom kita lock the marks untuk Erika Pau Jin.